小弟。打小仗才有乐趣吗？无法让步的有两件事。的。Eh, banyak bintang. Apa ni? What is this? Namanya Pika. Kita tambah lagi. Ya, sama. Kita nak bantuan naik bintang. What the hell? Haa, dah jadi apa dah? Macam main rally. Second lap ni banyak bintang eh. Kita nak kontrol. Okay. Pika yang advantage. Macam peluru dia. Kita boleh belok ke depan. Alah, I miss. Alah. Banyak tu. Sampai refresh. Sini ada lagi. Sini ada biru. Banyak ya. Ada masuk shortcut. Apa bug pula. Easter egg. Aduh. Banyaknya. Alamak. Totally broke the game. Oh, cantik. Semua main bintang. Everyone star. Ush. Terus. Alamak. Berapa bintang ni? Tak jadi. Mana apa ni? Alah, tak ada bintang. Bazir bintang. What the hell?
lagi. Iya jatuh. Star impact. Ah, gimana? Macam main cheat. Last minute kejap. Okay, aku dapat kostum. Kostum Raizo atau AKA Bennett. Pixen. Yo, jangan nyanyi tuh. Nah, semua cooldown. Tidak ada lagi. Nice. Nombor 2. Alah, Rain menang. Hey, Rain penipu lah. Yalah, pakai, dia pakai anjing. Rain penipu dia. Dari mana dia datang? Anjing kan tak pakai bintang. Aduh, Rain lagi. Rain tadi. Rain sama. Orang hitam. Buka je. Bullet train. What the hell? Alah, aku gagal. Gagal shortcut. Apa? Dia punya cicak men. Mana boleh. Spider-Man. Cicak men. Spider-Man kok diguna. Alah, rusak. Tak payah skin HW. Alamak.
apa benda ni? Terbang keluar map. Terbang. Oh, ke mana bintang tu? Oh. Lemak Yon. Tak. Okey. Okey. Lagi. Lagi. Oh. Oh. Just belakang aku tak ada bintang. Oh. Okay. You did not want to take a mission. Okay. 1-2-2. Bintang deh. Apa semua membelok kiri kanan? Dia yang kat depan. Bahaya ni. Anggar je lah dinding tu. Aduh. Semua tak bagi kita masuk shortcut. Nombor 2. Alah aku last. Alah. Nombor 1 ni tak Oscar. You nak bintang. Bintang. Nak bintang, enjoy the water. 2, 3. Mana ni? Kau main tipu lah. Dia terbang je. Berarti part ni. Alah, enjoy the wall. Gimana? Alamak.
Aduh. Mana nak kontrol bintang kat sini? Banyaknya. Nah, tak ada kat sini. Aduh. Yang ada container tu. Sini lagi dia dah. Lagi dia dah kat sini. Alamak. Nah, aku tetap kena pula. Ikut train. 22 continue. Wah. Wih, gimana? Drift mana tak tahu. Satu jam main bintang ni. Memang all star, semua star. Oh, okay. Okay.
Wah. Hey. Wow, wow, gimana itu? Apa ni? Memang bullet train. Aduh. Best ni empat orang. Oh ya, kalau satu lap dia tak ulang balik, ulang balik banyak bintang. Eh. Oh, bahaya kalau ada bintang kat sini. Alah. Hilang kontrol. Eh, tak ada pintu. Eh, tak DT you. Bintang dia ke. Oh. Alah, tak dapat. Wah. Satu kali continue. Okay dah tu. Dah tak habis dia. Yes, dah. 5 star.